Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 17 Rejab 19 Februari bersama saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim dan berikut tajuk utama malam ini. Bayi terkeluar dari kandungan. Juga panik salah jalan. Baik, laporan malam ini kami mulakan dengan kisah kemalangan menyayat hati. Tiga individu termasuk wanita dan bayi yang terkeluar dari kandungan maut dalam nahas di Kampung Banggol Stol, Pasir Mas kira-kira jam 7 petang semalam. Dalam kejadian itu, mangsa Nur Haliza Abdul Yazid, 25 tahun, meninggal dunia di tempat kejadian manakala bayinya yang terkeluar dari kandungan Meninggal dunia semasa menerima rawatan di hospital. Dalam kejadian semalam, Nur Haliza yang sarat mengandung 9 bulan menunggang motosikal bersama anak perempuannya Nurul Iman Maisara Muhammad Khairi yang berusia 6 tahun untuk ke kedai runcit. Apabila tiba di lokasi kejadian, motosikal ditunggang seorang lagi mangsa maut Muhammad Syakir Muhammad Zaki 18 memasuki laluan Nur Haliza dan menyebabkan kedua-duanya bertembung pertemuan itu menyebabkan Haliza meninggal dunia di tempat kejadian dan lebih menyayat hati apabila bayi dalam kandungannya telah terkeluar. Ketika kejadian, bayi tersebut didapati masih bernyawa namun disahkan meninggal dunia ketika menerima rawatan di hospital. Muhammad Syakim pula dilaporkan meninggal dunia kira-kira 10.45 malam semalam semasa menerima rawatan di hospital Pasir Mas. Anak mangsa Nurul Iman Maisara yang turut terlibat dalam kemalangan dilaporkan mengalami kecederaan pada kepala dan luka di tangan dan muka. Sementara itu, suami Hazliza Muhammad Khairi Hasbullah, 31 tahun, reda dengan ujian kehilangan isteri tercinta dan bayinya. Beliau bagaimanapun menasihatkan orang ramai, terutama anak muda, untuk menunggang motosikal secara berhemah dan berhati-hati agar kejadian yang menimpa isteri dan anak-anaknya tidak berulang lagi. Menceritakan kembali kejadian kira-kira jam 7 petang semalam itu, Muhammad Khairi berkata ia berlaku dengan pantas semasa beliau dan isterinya dalam perjalanan pulang selepas membawa tiga anak mereka bersia-sia dengan menaiki dua buah motosikal. Api motor tu tu dia mari pada ada tetangga dah. Oh, ah, saya duduk depan. Jadi saya tu lah elok sikit, saya pun beri tu boleh tengok di merah, Dia tepu arwah ni. Oh. tak apa terkejut jugaklah. Ha, oh, kau nagi tu dia lagi rabak dia apa? jadi dia ngucak gapo. Oh, Minta maaf dengan dia apa. halal dia makan minum dia itu apa. Mengakui masih terkejut dengan apa yang terjadi namun dia bersyukur kerana proses menguruskan jenazah isteri dan anaknya berjalan lancar seterusnya dapat dikebumikan segera kedua-dua isteri dan bayinya selamat dikebumikan di dalam satu liang lahat di Tanah Perkuburan Islam Kampung Banggostol, Pasir Mas jam 10.30 pagi tadi. Seramai hampir 80 orang saudara mara dan penduduk kampung hadir di majlis pengebumian dua beranak berkenaan yang berlangsung dalam keadaan suram dan memilukan. Jenazah sebelum itu disembayangkan di Surau Pondok Lubuk Stol yang terletak berhampiran dengan kawasan perkuburan berkenaan. Dan ini pula gara-gara panik tersalah jalan seorang pemandu wanita warga Mas tersilap masuk ke laluan motosikal. Kejadian berlaku di kilometer 31.1 Lebuh Raya Shah Alam, Kesas. Menurut Timbalan Ketua Polis Daerah Shah Alam, Superintendent Ramsai Ana Embol, kejadian berlaku pada Rabu lalu, wanita itu dipercayai dalam perjalanan dari Banting menuju Pandamaran Kelang. Berdasarkan rakaman kamera papan pemuka yang tular di media sosial, pemandu wanita itu secara tiba-tiba membelok ke kiri hingga masuk ke laluan motosikal. Pemandu itu dilaporkan telah mengundurkan kenderaannya sebaik menyedari dia telah memasuki lorong motosikal dan keluar ke laluan yang betul. Ransai berkata kes tersebut disiasat mengikut Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan JPJ 1987 kerana memandu secara melulu dan berbahaya. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM memerlukan sekitar dua minggu untuk menyiapkan garis panduan mengenai pembukaan semula sempadan negara. Bagaimanapun, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin Abu berkata penyediaan garis panduan itu tidak bermakna sempadan negara akan terus dibuka selepas dua minggu dari sekarang saya akan bentangkan kepada jawatankuasa pengurusan pandemik COVID-19 yang dikursikan oleh PM. Detail saya akan bentangkan kepada jawatankuasa kuasa Menteri bawah Datuk Sri Syamuddin. Dan akhirnya saya akan bawa ke Jemaah Menteri. Sebab ini keputusan besar yang tak boleh dibuat di peringkat Kementerian Kesihatan. Tapi saya menjangkakan, saya menjangkakan dua minggu kita siap. Mungkin suku tahun kedua adalah satu timeline yang realistik awal suku tahun kedua tapi tarikhnya biarlah yang berhormat menentukan nanti. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengadakan lawatan di klinik swasta yang menyediakan perkhidmatan skim peduli kesihatan untuk kumpulan peka B40 di Batu Pahat petang tadi. Semalam, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob meminta KKM mengemukakan pandangan mengenai cadangan pembukaan semula sempadan negara. Perdana Menteri berkata keputusan sama ada mahu membuka terus pintu sempadan atau masih melaksanakan sekatan tertentu bergantung kepada penilaian yang perlu dibuat. Beberapa farmasi dan kedai sebenarnya di Ibu Negara kini berdepan masalah kekurangan stok paracetamol dan tinjauan wartawan berita Al-Hijrah Syahirah Sukri mendapati ada premis jualan yang bukan sahaja berdepan kekurangan bekalan malah telah kehabisan stok. Berdasarkan tinjauan yang saya lakukan di beberapa farmasi dan kedai serbaneka di Bangsar, kebanyakan parasetamol di premis-premis tersebut sudah tidak mempunyai stok. Menurut pekerja farmasi Park City, Jamakiah Jalil, farmasi mereka mengalami kekurangan stok kerana pihaknya menerima permintaan yang tinggi daripada pelanggan kerana kes yang melonjak naik dan pengedar tidak mampu memenuhi permintaan tersebut. Stok parasetamol sekarang memang sangat terhad ah dan sama dekat semua tempat memanglah tak ada. Ah pihak sampai tak dapat nak supply sebab kebanyakan sekarang memang banyak patient ah sangat memudahkan para semua. Sementara itu menurut seorang ahli farmasi yang tidak mahu dikenali, beliau berkata stok Panadol dan Actifas yang sampai ketika ini tidak bertahan lama dan ianya habis dalam masa satu ke dua hari sahaja kerana kebanyakan pelanggan membeli dalam kuantiti yang banyak. Bagi sebuah kedai serbeneka yang saya kunjungi pula, kakitangan kedai terbabit memaklumkan mereka telah kehabisan stok selama dua minggu dan masih tidak menerima stok baru lagi daripada pembekal. Sebelum ini, media melaporkan berkenaan kekurangan bekalan paracetamol yang disahkan oleh Presiden Persatuan Farmasi Malaysia, MPS Amrahi Buang. Laporan Syerah Sukri berita Al-Hijrah. Satu pelan intervensi di rangka Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HCP bersama Kementerian Pertanian dan Industri Makanan, MAFI, bagi memastikan bekalan telur ayam di seluruh negara mencukupi untuk kegunaan bulan puasa dan hari raya Aidilfitri nanti. Timbalan Menteri KPDN HCP, Datuk Rosul Wahid plan, berkata plan itu penting kerana penggunaan telur ayam akan meningkat pada bulan puasa dan Hari Raya Aidilfitri. Ini bukan, bukan kurang. Itu kita. Memang kita kerana baru ni ada, ada sedikit kekurangan kerana isu banjir, isu pekerja asing dan sebagainya dan kita telah maklumkan hal tersebut kepada Mafi untuk mengambil tindakan dan Mafi saya ada telah ambil usaha untuk pastikan kerana kita tahu bila menjelang puasa dan raya ni ramai ubat kuih eh, dan penggunaan telur ni akan lebih daripada biasa ha, nah, itu kebimbangan kita yang kita harap ini akan dapat disesatkan kita ada masa bukan dah sebulan lagi untuk uh, mengatasi masalah ini Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan ke program jualan keluarga Malaysia PJKM di dataran restoran ikan bakar di Manir, Kuala Terengganu. Sementara itu, Rasul berkata pihaknya telah merekodkan 95 kesalahan berkaitan penentuan harga maksimum ayam dan telur ayam, membabitkan 94 peruncit dan satu pemborong di seluruh negara bermula 5 Februari hingga semalam. Katanya daripada jumlah tersebut, sebanyak 87 kes melibatkan kesalahan tiada tanda harga khas merah jambu, 7 kes menjual ayam dan telur ayam melebihi harga maksimum, manakala satu kes tiada tanda harga. Ujarnya rekod kesalahan itu diperoleh hasil daripada pemeriksaan ke atas 11,036 peruncit dan 232 pemborong di seluruh negara. Beliau berkata, berdasarkan kesalahan tersebut, nilai keseluruhan kompaun yang dikeluarkan adalah RM14,700. Kerajaan sebelum ini bersetuju memberi subsidi 60 sen per kilogram kepada peternak ayam dan 5 sen bagi setiap biji telur, semua jenis kategori mulai 5 Februari hingga 4 Jun depan, iaitu sepanjang tempoh pelaksanaan skim harga maksimum keluarga Malaysia SHMKM. RM100,000 veteran ATM belum daftar dengan JHEV. Lebih 100,000 veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM yang belum berdaftar dengan Jabatan Hal Ehwal Veteran JHEV ATM digesa mendaftarkan diri mereka bagi membolehkan bantuan dan sumbangan disalurkan kepada yang memerlukan. Langkah itu juga untuk memastikan tiada veteran ATM atau keluarga mereka yang terpinggir daripada menerima bantuan. Jadi kepada yang veteran-veteran uh, -veter yang belum mendaftar, yang mendaftar dengan kami dengan Jabatan Hal Ehwal setakat ini 200 ribu lebih. Ya, yeah, jadi masih ramai lagi. Kita jangka uh, lebih pada 100 ribu veteran uh, yang masih belum mendaftar. Ya, yeah, jadi sebagai veteran uh, mereka boleh menikmati berbagai-bagai kemudahan yang disediakan uh, khususnya melalui Jabatan Hal Ehwal Veteran. Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Seri Ikmah Hisham Abdul Aziz berkata setakat ini terdapat 204,000 veteran ATM berdaftar dan JHEV sentiasa komited menghulurkan bantuan kepada mereka yang rata-ratanya adalah kelompok B40. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas mengadakan lawatan kebajikan ke rumah veteran ATM menerusi program Cakna Veteran ATM di Taman Pelangi Keluang pada Sabtu. Turut hadir Ketua Pengarah JHEV ATM, Major General Datuk Zulkarnain Ahmad. Datuk Seri Kemal berkata Kementerian Pertahanan akan terus meningkatkan program Cakna Veteran ATM itu melalui siri kebajikan yang akan datang. Program Cakna Veteran ATM yang mula diwujudkan pada 2020 bertujuan untuk memastikan kebajikan Veteran ATM dan tanggungannya diutamakan. Ia selaras dengan penubuhan JHEV dan merupakan satu manifestasi keprihatinan kerajaan terhadap Veteran ATM, Balu dan tanggungannya. Dalam empat hari siri program berkenaan di Johor, Datuk Seri Ikmal Isyam akan menyerahkan kotak makanan, periuk nasi elektrik dan wang tunai kepada 13 veteran yang dilawati. Etika General Takaful Berhad memperuntukkan RM150,000 untuk membantu pelajar diploma tahun akhir kumpulan B40 yang mengambil kursus animasi di Kolej Islam Antarabangsa, IIC, sebuah institut pendidikan di bawah Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM dan usaha itu bagi meringankan beban pelajar dari keluarga kurang berkemampuan dan memberi peluang kepada mereka untuk lebih fokus dalam akademik. Pengurusi bahagian pendidikan UIAM Khair Ngadiron berkata tajaan itu mampu mengurangkan kerisauan pelajar yang berdepan isu kewangan seterusnya membolehkan mereka berkaryar dengan lebih kreatif kita merasakan bahawa program ini sebenarnya uh, membuka ruang untuk anak-anak di bawah B40 lebih kreatif dan juga uh, memberi pendekatan baru. Macam tadi kita tunjukkan contoh macam baga mana kita nak buat animasi, hal-hal berkaitan agama daripada peringkat awal lagi. Beliau berkata demikian kepada media selepas Majlis Penghargaan Tajaan Pembiayaan Pendidikan oleh Etika General Takafu Berhad pada Jumaat. Katanya kemahiran yang diperoleh menerusi tajaan itu juga dapat membuka peluang kepada pelajar B40 untuk mendapatkan pekerjaan kelak dan membantu keluarga mereka keluar dari kepompong kemiskinan. Dalam masa sama, separuh daripada jumlah tajaan itu juga akan digunakan untuk projek animasi 2D yang berteraskan pendidikan Islam dan dakwah. Sementara itu, pada majlis malam, satu kursus baru turut dilancarkan UIAM iaitu Sijil Perbankan dan Keuangan Islam untuk Pengamal Undang-Undang kita membuka ruang baru ya ke uh, the landscape um perbankan uh, Islam uh, di Malaysia sebelum ini panel lawyers kepada semua bank uh, yang tidak mempunyai background in syariah um they just don't have it lah so kita memberi ruang dan peluang kepada mereka untuk upgradekan diri mereka untuk menjadi panel kepada bank-bank Islam ini dengan kita selama a uh, 90 hari. Majlis semalam dihadiri oleh Timbalan Menteri Keuangan 1, Dato' Mohd Shah Abdullah yang turut merasmikan pelancaran kursus baru tersebut. Seramai 2,088 graduan daripada 20 program menerima scroll masing-masing pada Majlis Convocation Khas Open University Malaysia OUM yang dianjurkan selama tiga hari sehingga esok dan ia merupakan istiadat convocation yang pertama diadakan sejak negara dilanda pandemik COVID-19 dua tahun lepas. Majlis yang diadakan di Dewan Merdeka Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTCKL itu mematuhi garis panduan prosedur operasi standard SOP yang ketat bagi mengelak penularan COVID-19. Jumlah graduan OUM yang menerima scroll pada majlis ini adalah dalam kalangan 7549 graduan kumpulan ke-24 dan 25 yang sepatutnya bergraduasi pada 2020 dan 2021. Graduan yang hadir pada majlis kali ini adalah dari kalangan 7549 graduan kumpulan ke-24 dan 25 sebagaimana yang saya nyatakan tadilah yang sepatutnya bergraduat pada 2020 dan 2021. Kedua-dua kumpulan melibatkan seramai 42 menerima ijazah doktor falsafah dan kedoktoran 1690 sarjana 4768 ijazah sarjana muda dan 1049 diploma ini adalah ini adalah majlis konvokesyen pertama yang yang dianjurkan oleh OUM sejak negara dilanda pandemik COVID-19 tambah beliau Majlis Convocation Khas OUM kali ini turut menyaksikan penganugerahan ijazah Dr. Falsafah Sastra kepada dua graduan sulung program ini iaitu Setiausaha Politik Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Dr. Budiman Mohd Zodi dan Timbalan Ketua Polis Daerah Seri Alam Deputi Superintenden Dr. Mohd Ruslan Mohd Tahir. Oleh kerana kami adalah merupakan graduan sulung uh, di peringkat OUM ini, uh, PhD, jadi tentulah banyak pengalaman-pengalaman yang tidak boleh dilupakan uh, Saya sendiri uh, daripada 2017 yeah, Daripada 2017 saya mula mendaftar di OUM Alhamdulillah uh, saya waiwa pada uh, 20, uh, 20 20 2020 uh, dan kemudian seterusnya dan hari ini sempat untuk program convocation Sebelas usahawan muda bakal bersaing dalam program reality TV Mohe Star Beast Challenge. Taikun muda bagi merebut grant perniagaan bernilai RM50,000 serta program bimbingan. Perjalanan sebelas usahawan muda itu akan disiarkan di TV Al-Hijrah dan saluran YouTube Universiti Malaysia Kelantan UMK bermula hari ini. Empat episod awal program Realiti Terbabit akan disiarkan melalui saluran YouTube UMK dan TV Al-Hijrah sahaja. Manakala baki enam episod lagi akan ditayangkan di kaca televisyen melalui saluran TV Al-Hijrah bermula 23 Februari setiap Rabu jam 9.30 malam. Menerusi program Realiti Anjuran Kementerian Pengajian Tinggi dengan kerjasama UMK itu, setiap peserta akan diberi tugasan dan latihan keusahawanan bagi menguji kebolehan mereka mengendalikan perniagaan kita ada konsep-konsep tertentu maknanya konsep pertama lebih kepada uh, strategik uh, perniagaan itu sendiri yang kedua lebih kepada branding marketing dan juga penjenamaan uh, produk. Yang ketiga lebih kepada decision making uh, bagaimana mereka perlu membuat keputusan terbaik dalam mereka memilih uh, produk-produk uh, perniagaan dan sebagainya dan ada beberapa lagi lah konsep-konsep yang memang um, kita uh, ketengahkan dalam setiap episod. Peserta program juga berpeluang dibimbing oleh ikon usahawan tentang strategi dan teknik pemasaran serta beberapa elemen keusahawanan lain. Sementara itu, setiausaha bagian perancangan dan penyelidikan dasar KPT, Datuk Syahrulin Abu Sohak berkata, program Mohen Star Biz Challenge Taikun Muda antara usaha KPT untuk meningkatkan kebolehpasaran graduan melalui keusahawanan kita dah sediakan pelan uh, tindakan keusahawanan kita uh, bermula tahun 2021 hingga tahun 2025 dan kita memang nak menggalakkan usahawan kita dalam bidang-bidang yang berkaitan dengan inovasi dan juga teknologi yang kita memang memberi tumpuan utamalah dalam bidang keusahawanan ini sebab kita nak meningkatkan kita punya kebolehpasaran graduan sebab Uh, dalam usaha kita untuk meningkatkan kebolehan pasaran graduan ini bukan sahaja melalui makan gaji tapi kita lebih memberi kutang emas ini kepada bidang keusahawanan sebab kita tahu dengan COVID-19 sekarang ini melanda negara peluang-peluang pekerjaan semakin berkurangan dan kita harapkan dengan tumpuan bidang keusahawanan ini kita dapat meningkatkan kita punya kebolehan pasaran graduan. Datuk Syarudin berkata, Pihaknya berhasrat meluaskan lagi program realiti itu dengan beberapa penambahbaikan tertentu selepas kejayaan siri pertama ini. Seratus enam puluh lima penunjuk perasaan Palestin cedera. Penumpang feri masih hilang manakala dua lagi terperangkap selepas feri terbakar di Laut Ionia. Kumpulan penyelam turut dikerah bagi memperluaskan pencarian mangsa. 278 individu diselamatkan dan dibawa ke Pulau Kofu berikutan ketika kejadian Ferry Euro Ferry Olimpia itu dalam perjalanan dari Greece ke Itali. Kejadian berlaku di Pulau Irikosa yang terletak antara Greece dan Albania. Punca kejadian masih belum diketahui. 10 mangsa antara yang diselamatkan dibawa ke hospital akibat kesukaran bernafas dan cedera ringan. 9 daripada mangsa yang dilaporkan hilang berasal dari Bulgaria. Pasukan penyelamat Greece hanya dapat menaiki kapal itu lebih 12 jam selepas kebakaran berlaku. Sekurang-kurangnya sembilan maut selepas ribut Yunis melanda Britain. Dan keadaan itu memaksa jutaan individu berlindung kerana ribut berkenaan mengganggu penerbangan. Dan selain perjalanan pengangkutan kereta api dan feri di barat Eropah. Dan selain Yunis, Britain juga dibadai ribut Dudley dan sekaligus meletakkan negara itu dalam keadaan berjaga-jaga bagi sebarang kemungkinan banjir kilat. Jabatan Meteorologi Britain Met mengeluarkan amaran bendera merah bermaksud membahayakan nyawa selepas hampir 60% kawasan di negara itu bakal dibadai angin kencang. Brevard Dudley terlebih dahulu membadai Britain disusuli dengan UNIS dan ia dijangka berterusan hingga seminggu ini merupakan insiden ribut paling buruk dalam sejarah negara itu sejak 30 tahun lalu dan sangat jarang berlaku. Bagi kawasan timur, situasi akan berangin dengan salji di kawasan yang lebih tinggi. Manakala di kawasan utara, angin akan bertiup sepanjang pagi. Tentera darat bersiap sedia untuk membantu penduduk yang terjejas disebabkan kedua-dua ribut. Ketibaan ribut Yunis hari ini dijangka lebih dahsyat. Ramalan cuaca mengatakan kelajuan angin boleh mencecah 172 km sejam. Sekurang-kurangnya 165 penunjuk perasaan Palestin cedera ketika bertempur dengan tentera Israel di utara tebing barat. Pertempuran sengit berlaku berhampiran kampung Baita, Baita Dajan, Burkin dan Huara di Nablus. Persatuan Pala Merah Palestin memaklumkan dari 125 yang cedera, dua ditembak dengan peluru hidup dan 25 lagi ditembak dengan peluru getah oleh tentera Israel Puluhan lagi menderita akibat terhidu gas pemedih mata. Kanak-kanak lelaki berusia 10 tahun antara yang cedera. Punjuk perasaan anti peluasan kawasan Israel membakar tayar dan melemparkan batu ke arah tentera Zionis. Israel kemudian melancarkan serangan balas. Baita dan Baita Dajan antara kawasan selai Sheikh Jarrah yang melakukan protes setiap Jumaat bagi membantah pengambilan tanah oleh Zionis terhadap penduduk Palestin. dan seterusnya rangkuman berita antarabangsa lain Pemandu di Mosul terpaksa beratur berjam-jam untuk mengisi petrol kenderaan mereka. Pihak berkuasa menyalahkan kegiatan penyeludupan ke wilayah dekatan Kurdistan sebagai punca kekurangan bekalan bahan api itu. Sejak minggu lalu, penduduk terpaksa beratur panjang di stesen minyak di Mosul dan wilayah Niniwe. Tentera turut dikerahkan ke beberapa stesen minyak untuk mengelakkan sebarang keganasan. Susulan situasi itu mencetuskan kemarahan dalam kalangan pemandu kenderaan. Syarikat pengangkutan kereta api di Arab Saudi, Renfe, menerima 28,000 permohonan bagi mengisi kekosongan jawatan pemandu. Pihaknya hanya merekrut 30 pemandu wanita yang terpilih daripada jumlah berkenaan. Calon-calon yang layak akan memandu kereta api berkelajuan tinggi yang menghubungkan Mekah dan Madinah selepas menjalani latihan selama setahun pengumuman tersebut menjadikan jawatan seumpama itu kali pertama diiklankan untuk golongan wanita di Arab Saudi Singapura menangguhkan kenaikan cukai barangan dan perkhidmatan GST sehingga 2023 kenaikan itu akan melibatkan dua peringkat kenaikan pertama dari 7% kepada 8% yang akan dilaksanakan pada 1 Januari 2023 Manakala kenaikan kedua dari 8 kepada 9% akan dilaksanakan pada 1 Januari 2024. Kenaikan GST itu dilaksanakan untuk menyokong perbelanjaan jagaan kesihatan Singapura dan bagi menjaga warga emas. Baik, di bawah bajet 2022, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 6.6 bilion ringgit untuk memperkasa TVET melalui pelbagai inisiatif. Inisiatif-inisiatif ini bakal menyediakan graduan yang menepati keperluan industri, meningkatkan kualiti institusi TVET, memperkukuh penawaran program berorientasikan industri dan memperhebat keterlibatan aktif industri. Dengan itu, sekian berita Al-Hijrah, jangan lupa layari alhijrahnews.com untuk lagi laporan-laporan menarik dan artikel eksklusif. Saya Wan Kamarudin Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Selamat malam.